Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah sampai kepada saya sebuah video di mana Ustaz Nazrul sekali lagi menjadi perhatian. Ayuh kita tonton kemudian saya berikan ulasan, react dan kritikan. Kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh bercakap ketika mana dilahirkan. Dan ada seorang daripada budak yang boleh bercakap ketika kecil. Salah satunya adalah Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada riwayat sebutkan nabi ketika kecil keluar daripada perut ibunya menyebutkan subhanallah Alhamdulillah, wala ilaha illallah allahu akbar ada sebagai riwayat sebut macam tu dan nabi salah seorang daripada yang bercakap ketika kecil maka ada seorang ni balah dia kata apa kalau nabi boleh bercakap waktu kecil dah tentulah abu lahab mula masuk islam Kalau nabi di, di apa ni besar mengaku jadi nabi dan tu abu lahab orang tak masuk islam entah masuk islam jadi apa dia yang kamu nak sebut ni? Nak sebut kata benda tu tak betul. kita kata Sayyidina Isa alaihi salam tak ada siapa nafi. Sayyidina Isa adalah orang yang boleh bercakap waktu kecil. Betul tidak? Tapi bila Nabi Isa besar, Nabi Isa menyeru kepada agama Allah Taala. Orang ikut tak Nabi Isa? Tak orang dustakan Nabi Isa alaihi ha? salam. Tahu Nah, bukan masalah dia pada zuhur karamah. Bukan masalah dia zuhurul mu'jizah Masalah pada inat yang ada dalam hati. Mereka ini sebenarnya bukan minta kepada Allah kepada Sayyidina al Rasul tadi dengan permintaan dengan ikhlas. Mereka minta kerana nak menguji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana itu Allah Subhanahu wa taala menghalang perkara tersebut. Baiklah kita sudah pun menonton ataupun mendengarnya di mana Ustaz Nazrul mendakwa bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh berkata-kata ketika kecil akan tetapi wala bagaimanapun namun begitu sayang sekali beliau tidak menyebut sumber riwayat apatah lagi darjatnya sehingga menyebabkan ramai yang tertanya-tanya. Baik tak apalah dalam kesempatan ini saya akan jelaskan sumber riwayat dan juga darjatnya. Dan bagaimanakah riwayat itu apabila dibandingkan dengan hadis yang sahih. Okey riwayat tersebut okey di sini saya tunjukkan dikeluarkan oleh Imam Al Baihaqi rahimahullah dalam kitabnya Dalailun Nubuwah dalil-dalil ataupun petunjuk-petunjuk kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam edisi maktabah syamilah jilid 3 muka surat 139 ya beliau menyebut dengan sanadnya tapi kita fokus kepada riwayat yang ini daripada Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma beliau berkata kanat yang saya highlight biru tu ya adalah Halimah binti Abi Zuaib yang mana merupakan ibu susuan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau menceritakan bahawasanya tak kala beliau menyusukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda mengucapkan ataupun aku mendengar sami'tu yaqulu kalaman ajiban aku mendengar beliau yang ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengucapkan uh, kalam ataupun kalimah yang ajaib yang ah, ha, ha, ajiban tu samalah dalam bahasa kita pun ajaib ya. Sambung di muka surat seterusnya. Tadi tu jilid 1 muka surat 139. Sambung muka surat 140. Yaqulu di mana baginda sallallahu alaihi wasallam menyebut Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukrata wa asila. Itu saja yang saya highlight biru. Okey, ini riwayat yang dikeluarkan oleh Imam al Baihaki. Demikian juga dalam uh, riwayat yang dikeluarkan oleh Imam Ibn Asakir As dalam kitabnya Tarikh Dimashq uh, jilid 3 muka surat 474 uh, sama juga daripada Abdullah Ibn Abbas uh, sama juga yang diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahu akbaru kabiro walhamdulillahi katsiro wa subhanallahi bukrata wa azila jadi memang ada riwayat tersebut yang tercatat dalam kitab Imam Al-Bayhaqi, Imam Ibn Asakir As dan juga sumber-sumber yang lain. Tapi dua kitab ini yang merupakan sumber primary yang awal dengan bersanad. Jadi sekarang ni apakah darjat uh, riwayat ini atau kisah ini? Okey, uh, kisah ini sebenarnya panjang yang kemudiannya bersambung yang apabila Rasulullah SAW uh, kemudiannya bila dah besar sikit bersama dengan kanak-kanak yang lain aa, dia baginda diambil oleh tiga orang malaikat dan dibelah dadanya untuk dibersihkan ataupun disucikan ya. Okey jadi itu kisah yang panjang tapi yang kita fokus ketika baginda sallallahu alaihi wasallam sedang menyusu maknanya masih bayi masih baby menyusu baginda ada mengucapkan zikir Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukrata wa asila. Jadi Riwayat memang ada dalam kitab Imam Al bayhaqi dan juga tarikh dimash oleh Imam Ibnu Asakir. Okey, apakah pula darjannya? Dalam sebuah kitab yang berjudul Fatu's Salam, Syarah Umdatul Syarah Umdatul Ahkam, okey, oleh seorang tokoh yang nama dia Abu Muhammad Abdul Salam bin Muhammad Al Umair, okey. Um Edisi Mata Bahasa Milah juga jilid 1 muka surat 185 di bahagian nota kaki beliau ada menyebut riwayat tu dan mentakhrijnya kita boleh baca di sini ha, dikeluarkan okey nota kaki nombor 1 dikeluarkan oleh Imam Al-Baihaqi dalam Ad-Dalail um, yang saya tunjuk tadi dan juga Ibnu Asakir As dalam tarikh Dimash jilid sekian-sekian daripada hadis Ibnu Abbas yang sebagaimana kita baca tadi dan di penghujungnya tu beliau menyebut yang saya highlight biru dan sanatnya do'if. Okey, jadi kisah tersebut sanatnya do'if. Ada kelemahan di situ. Okey, baik. Di sini mungkin ada yang berkata, eh, apa salahnya kalau daif pun bolehlah dikemukakan. Okey, sebagai kisah sirah ke apa ke. Ha, mungkin boleh. Tetapi antara syarat untuk menggunakan um, riwayat yang daif ialah ia tidak bertentangan dengan hadis yang sahih. Okey, antara syarat sebab kena ingat apabila para, para ulama membolehkan penggunaan penyampaian kisah-kisah riwayat-riwayat yang daif, ada beberapa syarat yang mereka letakkan. Antaranya Kedaifan yang ringan Okey, riwayat tadi bukannya daif jidan Bukannya mauduk Tetapi sekadar daif Okey Namun ada syarat yang lain Iaitu ia tidak bertentangan Dengan hadis yang lebih kuat daripadanya Dalam hal ini kita ada hadis yang lebih kuat Sebagaimana yang saya tunjuk di sebelah um, Yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dalam sahihnya Hadis nombor 3436 Okey Juga dikeluarkan oleh Imam Muslim Jadi ini adalah hadis Imam Bukhari dan Muslim Hadis yang panjang di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan ada tiga bayi yang boleh berkata-kata ketika masih kecil. Okey masih masih baby lagi. Okey masih baby lagi. Yang pertama ialah Nabi Isa AS yang saya highlight biru tu. Yang kedua ialah Jurais. Yang Jurais ini telah saya bacakan kisahnya. Ah uh, bukannya Jurais yang cakap. Tak ada baby yang dalam kisah Jurais tu telah saya bacakan riwayat tersebut dalam video saya yang react kepada Ustazah Asni baru-baru ini dan adanya kisah ketiga yang saya highlight biru tu kisah yang ketiga yang saya terjemahkan saja secara ringkas di mana ada seorang wanita dari kalangan Bani Israel yang sedang menyusui anaknya tiba-tiba seorang lelaki yang sedang menunggang kenderaan dan berpenampilan bagus melaluinya si ibu berkata, Ya Allah, jadikanlah anakku sepertinya. Anak itu, baby itu yang sedang menyusu pun melepaskan susuan dan menghadap kepada penunggang tersebut lalu berkata, Ya Allah, janganlah engkau jadikan aku sepertinya. Okay, baby itu sendiri kata, Ya Allah, janganlah menjadikan aku sepertinya. Kemudian dia, dia sambung me me a, menyusu. Okay, menyusu daripada ibunya itu. Okay. Um, kemudian a seorang hamba perempuan pula yang melintas seorang hamba perempuan pula yang melintas lalu si ibu tu berkata ya Allah janganlah engkau jadikan anakku seperti wanita ini baby yang sedang menyusu itu pula melepaskan susuan dan berkata ya Allah jadikanlah aku sepertinya okey si ibu tu berkata kenapa begitu lalu baby yang sedang menyusu tu menjawab lelaki penunggang yang mulu-mula tu Lelaki yang menunggang tu adalah seorang yang zalim dari kalangan orang-orang yang zalim. Sementara wanita ini pula, orang ramai mengatakan, orang ramai mengatakan, engkau telah mencuri, engkau telah berzina, sedangkan dia tidak melakukannya. Okey, jadi ini hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan juga Muslim dan inilah tiga ha, baby yang boleh bercakap ketika masih baby yang disampaikan sendiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seandainya sahih baginda sendiri sallallahu alaihi wasallam dapat berkata-kata ketika masih bayi masih baby sebagaimana riwayat Imam Al Baihaqi dan Ibnu Asakir As yang kita yang saya tunjukkan di awal tadi nescaya baginda sallallahu alaihi wasallam juga akan menyebut yang keempat ialah aku ah ha, okey tetapi baginda tidak menjelaskan yang sedemikian ya jadi riwayat itu ada sanadnya daif dan ia berbeza ataupun bertentangan dengan hadis yang sahih bukan sekadar sahih biasa-biasa tetapi hadis riwayat Imam Bukhari Muslim Muslimlah tak silap saya nombor 25 50 tak silap saya ya. Okey yang mana baginda sallallahu alaihi wasallam menerangkan bahawa yang berkata-kata ketika masih baby ya, masih bayi ialah tiga orang. Nabi Isa alaihi uh, salam, baby dalam kisah Juraish dan juga dalam kisah seorang wanita dari kalangan Bani Israel. Okey baik. Di sini mungkin ada yang bertanya bagaimana juga pula dengan kisah seorang budak dalam um, kisah um, seorang raja yang zalim tu kan bersama ibunya tu yang ada dalam sahih muslim nombor 3005 okey budak itu boleh berkata-kata tapi dia budak yang sudah besar sikit bukannya baby kita sekarang bercakap baby yang baru dilahirkan yang masih dalam dokongan ke apa ke yang masih menyusu yang boleh berkata-kata adapun budak yang berkata-kata dalam kisah um, seorang budak bersama ibunya dengan raja yang zalim apa semua tu kan ah yang itu sahih muslim nombor 3005 itu merujuk kepada budak yang sudah besar sikit okey sudah besar sikit dan bukannya baby kecil bukannya bayi yang belum boleh berjalan apa semua tu ya ini dijelaskan oleh Imam An-Nawawi rahimahullah dalam kotak description saya ada bagi link tentang hadis uh, tiga orang tiga baby yang boleh bercakap tu daripada sahih al-Bukhari dan juga penjelasan tentang kisah budak Aa, bersama dengan ibunya dalam aa, kisah raja yang zalim tu ya aa, kisah hulam bersama raja yang zalimnya okey jadi demikian sedikit penjelasan saya tentang riwayat yang disebut oleh Ustaz Nazrul jadi macam itulah saya kata pada mulanya kenapa ya susah sangat ustaz-ustaz ni nak menyampaikan sesuatu yang mungkin akan menyebabkan orang tertanya-tanya sebab macam first time dengar pertama kali dengar ke ceritakanlah sumbernya apa, darjatnya apa dan bagaimana kedudukannya apabila dibanding dengan riwayat yang sahih. Dalam kes ini sahih Bukhari Muslim kan. Daripada menyampaikan begitu saja sehingga menyebabkan orang tertanya-tanya menjadi muskil dan itulah sebab peranan peranan seorang ustaz ni ialah menjelaskan menjelaskan bukan sekadar baca satu riwayat asalkan ada dalam kitab AADK lalu menye lalu menyerahkan kepada orang untuk tertanya-tanya eh betul ke kisah tu eh sahih ke kisah tu kan ha baik tak apa jadi demikianlah ulasan react dan uh, kritikan saya moga-moga para asatizah kita ni lebih bertanggungjawab untuk menyampaikan sesuatu kisah itu dan tidak membiarkan kita orang awam tertanya-tanya, tercari-cari ya. Baiklah, saya tinggalkan para penonton sekalian dengan pemandangan pendaratan di Doha pada waktu malam. sampai sambil itu saya tutup dengan subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu alla ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. sini nanti bisa engage kita soal padri lah dan kita sekarang dah sampai dekat sini padri itu masuk ke sini oh, oh wow. okay. yeah. one, the number, the Check. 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 you <laughs>